100 kilogram daun ketum dan 144 botol ubat batuk dirampas Polis Kelantan. Rampasan dibuat terhadap dua lelaki yang memandu dua buah kenderaan dalam keadaan mencurigakan di Kampung Simpang 4 Kundur, Gua Musang, Sabtu lalu. Suspek berusia 17 dan 26 tahun merupakan penduduk tempatan itu membawa daun ketum dalam 10 plastik sampah berwarna hitam yang diambil dari negeri utara untuk diproses dan dijual kepada penagih di sekitar daerah berkenaan. Ketua Polis Daerah Gua Musang, Superintendent Muhammad Taufik Maidin berkata, anggota narkotik dari Ibu Pejabat Polis Daerah IPD Gua Musang menyerbu ke arah dua kereta itu pada pukul 4.20 petang semasa suspek berhenti di tepi jalan di kampung berkenaan. Pada mulanya, siasatan ke atas sebuah kereta menemui 5 plastik hitam mengandungi 50 gram daun ketum dan 72 botol kecil cecair berwarna hitam dipercayai ubat batuk. Selepas itu, pemeriksaan ke atas sebuah lagi kereta turut menemui jumlah dan barangan yang sama. Tindakan susulan telah dijalankan di mana pemeriksaan telah dijalankan ke atas sebuah rumah tanpa nombor di Kampung Simpang 4 Kundur dan telah merampas 1,269 botol ubat batuk di dalam rumah tersebut dan telah menangkap satu lagi lelaki yang berada dalam rumah itu dipercayai terlibat dengan kegiatan mengedar ubat batuk dan daun ketum. Ketiga-tiga lelaki yang masih ditahan reman itu akan didakwa di mahkamah di bawah Seksyen 12/2 Akta Dadah Berbahaya 1952 dan Seksyen 30/3 Akta Racun 1952. Tambah Muhammad Taufik, pihaknya akan mempertingkatkan pemeriksaan dan serbuan di seluruh tempat di daerah ini untuk mencapai kejayaan jihad memerangi dadah.